Hai Hampa, lama tak jumpa kan? Hari ni Cik Tia nak buat Portuguese egg tart. Resepi kali ni tak guna banyak bahan pun. Dan nak buat pun senang sangat. Tak payah nak ayak-ayak tepung, uli-uli tepung. Dah siap bahan semua, kita bakar je. Cuma perlukan susu full cream, whipping cream, gula caster, kuning telur, telur dan juga puff pastry. Jom kita buat. Mula-mula kita masukkan telur. Kemudian kuning telur. Gula caster. Dan susu full cream. Kacau semua bahan-bahan tadi hingga sebati dan pastikan gula betul-betul hancur. Akhir sekali, barulah kita masukkan whipping cream. Kacau lagi sampai sebati. Dah siap, kita ketepikan dulu. Keluarkan puff pastry. Lepas tu kita potong mengikut saiz acuan. Boleh dapatkan puff pastry ni di kedai-kedai bakery, kedai bahan-bahan, kek, semuanya ada kat situ. Selesai potong, kita masukkan pastry tadi ke dalam acuan. Thank you.
bolehlah kita tuangkan krim ke dalam pastry tadi. Akhir sekali, kita masukkan ke dalam oven dan bakar selama 20 ke 25 minit. Siap! Portuguese egg tak cik tia! Sedapnya! Macam mana resepi tadi? Senang kan? Jumpa lagi!